Hai, assalamualaikum semua. Selamat datang. Oh, cuaca panas terik lah. Ni nak test motor Z250. Dekat meter ni dah 100 lebih mileage. Sepatutnya nak kena buat valve clearance. Nak check ni dia punya condition engine mesin ni, motor ni, sama ada nak kena buat valve clearance atau tidak. Sebab mileage dah lebih daripada berapa ni, 103,829. Oh, dah 103,000. Bismillah. Kena dah penyakit dia. Haa, nampak. So, tak boleh jalan-jalan jauh. Haa. Baru sampai area Bukit Dahlia dah kena dah. Eh, ini pakai gear 5 ni. Haa, ada traffic light tu. Traffic light track patah balik lah kat sini. Jadi balik. Kena balik. Saya nak mati. Dia empat. Tak boleh. Kalau babas. Depan lagi. Tengok eh, dia macam nak mati lah tu. Haa, yes. Inilah penyakit dia. Motor nak kena buat valve clearance. Valve clearance ke, grand valve balik semula ke. Baru nak atas naik airway. Tak sempat naik airway. Haa, kena dah penyakit dia. Sekarang terus gerak ke bengkel Abang Alim lah. Bengkel Abang Alim ni area Seri Alam, Jalan Suria berapa lah. Sudah 68 kot. Ini ingat lupa lah. So jom jumpa saya kat sana lah. Okay. Nah, harap-harap masa on the way ni tak mati-mati lagi. Mati siap kau. Memang kena try in dia.
mati pula. Balik, drop balik ya. Okey, buat dulu macam biasa. Dia tiba-tiba je dia macam tak ada power. Ha. Ibarat macam dekat combustion chamber tu ada ada bocor ah. Ha tu. Eh apa dah? Harap je motor besar. Kadang ESPY tu senyum je. Ha, leceh guys, kau dah pakai motor CC 250 ni. Ha. Ada je dia punya manja dia, dia macam sikit lah. Nak kena belai. Hey. Panas. Hey, hey, hey. Dalam masa yang lama tak boleh jalan laju. Ha. Aku tak kira lah hari biasa ke hari minggu ke, habis kurang ke. Ha, nampak? Dah ada kompoi sikit. Nampak apa? Dari sini je ni. Ha, nampak kereta kancil lepas tu. Elok kanan kat situ. Time ni lah kau nak bustan. Ha, tu dia, sampai pun. Ha, luka saru je. Ha, kena dah. Ha, ha. Tadi kat belum nak turn away. Ha. Nak sampai sesi minyak mana dekat cendana tu, kat Petron tu. He. He. Ha, dia nak kena drop gear. Eh, ha, barulah jalan. Eh. Jangan kita jauh sikit, kena tak? Tapi kau kena, yang kau cerita, yang adik abang cerita, kau kena kat sana. Tapi ni kau dah kena, ha, tak apalah. Haa, itulah. Tak saya fikir sebelum naik kerja, baik test dulu kan. Memang tegak tapi nak test, nak test nak naik highway tadi. Tak sampai highway ya? Tak sampai highway lagi. Okey, tak apa. Dah liat dah kena. Okey, tak apa. Sorry lah, abang tak tahu yang kena tu apa surah adik abang cek test ke. Dia tak ada bang, okey. Tapi yang jeb-jeb, tu dia, jeb-jebnya dia. Ha, dia tengok rantai rosak ni, gantung rosak. Ha, itu betul rantai. Ha, tapi yang mati ni, ha, dia cakap kan, dia kata owner mati-mati kan. Lepas tu kau cerita dengan dia apa, mati, dia mati betul. Okay, mati betul lah, kau try lah. Tak ada betul. Dia tank, keluar daripada gantek, air masuk airway. Ha. Airway masuk air sperma tu, return. Ha, tu lah airway ADL tu. Tak ada. Oh. Tak apalah. Tadi kau bawa lagi tak laju kan? Kena? Tak laju lagi. Baru tadi pun laju baru nak naik 70 baru nak naik sikit sikit. Eh semput dah. Okay, ni abang suspect dua je. Okey nanti abang abang bagilah tak buat dulu. Abang tengok fuel pump dengan dia punya meter. Oh, okey. Takut
kalau takut nanti fire dia tak cukup support buat jalan. Ha? Dia battery weak. Tapi abang tak tahu, abang kena check juga, kena check dulu. Bila kena kerja? Ya betul. Ha? Memang naik, naik kerja lah. Tak apa, saya ada motor kecil lah satu lagi tu. Sorry lah. Kalau abang, abang, abang suruh hati abang test, tak kena. Itu yang masalahnya, kalau kena, senang. Tak apa, saya baik. Semalam ambil, hari ni kena. Tak apa, tak apa, tak apa. Itu abang suruh kau test betul-betul. Mesti kena je cakap pasal abang, adik abang test tak kena. Kau ni cakap, kena jauh betul pun. Memang betul jauh, memang. Woi, kena orang dia. Kau kata kat bandar rumah baru kena ya pun. Jauh betul. Menangis betul, dia. Motor apa ni, Nazar Blade eh? Orang dia tahu tahu apa buat motor yang banyak nak tempel ni. Tu ada motor satu pattern dia tu yang itu. Ha. Cuba kau tengok baju sama tapi sisi tak sama. 25 ah ni dah 5. Oh. Ni dah 5. Bagus dah. 25 tu dah 5. Dah 5. Banyak betul Nazar Blade ni. Orang tahu apa boleh buat. Dia kuat eh bunyi dia. Ha, yelah. Oh, itu tak boleh tu. Motor je dia tangkap Amazon dulu. Ni apa problem dia bang? Ha? Ni problem apa dia? Ini ECU. Oh. Sama kuat bawah. Ya, servis ke bang? Ha? Servis ke apa? Tak. Tukar main air coil, tukar water pump. Water pump dia kat bawah. Leceh sikit lah rumah ni. Tempat dapur kau. Macam kereta lah. Ah, Omar dah sampai bang. Okey lah bang. Eh? Omar roju eh? Okey. Okey bang. Eh, tak apa. Ish, alamak, susah jadi. Terima kasih eh.